Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM akan terus meningkatkan pemantauan dan operasi di perairan Sabah menjelang perayaan Hari Raya Aidilfitri tidak lama lagi. Ia bagi memastikan keselamatan dan kesejahteraan perairan negeri terus terpelihara. Pengarah Maritim Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan Laksamana Pertama Maritim Datuk Muhammad Rosli Abdullah berkata pihaknya akan terus mengukuhkan keselamatan dengan memastikan kesiapsiagaan aset dan anggota pada tahap tertinggi berikutan operasi khas Pagar Laut 1 2022 yang dilancarkan Ketua Pengarah Maritim pada 14 April. Masyarakat berpandangan bahawa dengan kesibukan masyarakat pasukan keselamatan akan leka hakikatnya di dalam musim-musim perayaan kita lagi melipat gandakan kita punya operasi and uh, anggota kita uh, pun kita pastikan tidak uh, walaupun ada yang bercuti tapi tidak menjejaskan sebarang apa ni uh, sebarang uh, operasi yang kita telah rancang dan tidak akan laksanakan Beliau memberitahu sidang media sempena majlis berbuka puasa bersama media di KM Arau Kota Kinabalu Sementara itu, anggota APMM yang ditemui tetap bersemangat menjaga keselamatan perairan negara meskipun bertugas semasa Aidilfitri ini. Sedih tu saya rasa memang adalah semua orang pengam sedih di mana hari yang paling istimewa kita tiada di kampung. Tapi memandangkan tanggungjawab dan amanah telah diberi, kita akan terimalah dan laksanakan tanggungjawab ini dengan sebaiknya. Bagi saya sama aja yang membezakan kita di kapal ke di apa tu bersama family ke raya Israel kita sentiasa orang kata keep positif lah team positif kadang sekeliling kita dapat kita tak dapat beraya pun bersebab kita dapat beraya pun bersebab itu jelah kita punya moral Sehingga kini, APMM Sabah telah melaksana lebih 20,000 pemantauan dan pengesanan melibatkan 110 tangkapan. Ia membabitkan kes di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Akta Imigresen 1959-63. Dalam kemeriahan melakukan persiapan menyambut syawal, umat Islam diingatkan supaya sentiasa peka dan mematuhi SOP yang ditetapkan agar dapat melindungi diri daripada jangkitan COVID-19. Ya, berikutan kenyataan Kementerian Kesihatan yang menjangkakan jangkitan COVID-19 akan meningkat dalam musim perayaan ini. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Syah Helmi Yahya, semua pihak perlu mengambil tanggungjawab bersama memerangi jangkitan COVID-19 walaupun statistik kes menunjukkan angka stabil. Sentiasa mematuhi SOP yang digariskan oleh kerajaan daripada masa ke semasa kerana janganlah kita leka dengan keputusan kes COVID yang semakin menurun ini. Jadi kita perlu mainkan peranan kita untuk menjaga risiko kawalan penyakit ini daripada terus berjangkit. Beliau ditemui media sempena program Ihya Ramadan Peringkat Daerah Putatan di Masjid Daerah Putatan. Dalam perkembangan lain, Datuk Syah Helmi yang juga adun Tanjung Keramat turut mengingatkan masyarakat agar berbelanja secara berhemah dan tidak melakukan pembelian panik dalam melakukan persiapan sambutan Hari Raya. Sempena program ini, turut disampaikan sumbangan bakul makanan kepada 30 asnaf terpilih. Sebanyak 67 masjid dan 30 asnaf menerima bantuan dalam majlis berbuka puasa bersama masyarakat di Masjid Riyadus Sollihin, Kampung Merampung, Keningau. Bantuan berupa wang tunai itu disampaikan timbalan ketua menteri Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey Kitingan. berkumpul di sini uh, bertujuan untuk menyampaikan beberapa bantuan kepada 67 masjid di Keningau dan uh, juga untuk bersama-sama uh, berbuka puasalah. Uh, ini atas tajaan Kumpulan Yayasan Sabah dan kita mengucapkan terima kasih Sementara itu, Datuk Dr. Jeffrey yang juga pengurusi Jawatan Kuasa Induk Perayaan Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2022 memaklumkan persediaan pelancaran Pesta Keamatan Peringkat Negeri pada 1 Mei di Pusat Kraftangan Sabah Keningau berjalan lancar. Pelancaran Pesta tersebut dijangka dirasmikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Jasa dan pengorbanan pasukan keselamatan sentiasa dihargai. Sempena bulan Ramadan ini, pasukan veteran angkatan tentera tidak Berpension Malaysia PVATTBM bersama Persatuan Sri Kandi Pertiwi Negeri Sabah PSPNS menyantuni pasukan batalion ketiga Rejimen Askar Melayu Diraja RAMDD di Keningau. kita sangat bersimpati kepada anggota-anggota uh, tentera ni sebenarnya uh, mereka ini berpisah dengan keluarga uh, uh, mereka beroperasi di kawasan ini dan uh, tidak bersama-sama dengan kegembiraan itu daripada kami punya adik-adik mereka memang ada kilang kecil untuk buat uh, kuih uh, kuih biskut kuih mui dan lain-lain lagi jadi kami mengambil masa kesempatan ini untuk menyampaikan kepada mereka yang di sini. Sementara itu, pegawai memerintah batalion ketiga RAMD, Lieutenant Colonel Nur Fahmi Basar, merakamkan penghargaan atas sumbangan berkenaan. Sumbangan semua ini akan dihantar teruslah kepada pos-pos di kawasan pedalaman. So that's mean hari raya nanti mungkin bolehlah juga rasa kuih-kuih raya ni kan. Ahli jawatan kuasa masjid dan surau serta agensi agama saran memperbanyak aktiviti ke arah mengimarahkan masjid bagi menggalakkan penglibatan semua peringkat masyarakat termasuk kanak-kanak. Usaha itu boleh dilakukan dengan menyediakan ruang khas khusus untuk kanak-kanak bagi memastikan golongan itu turut terlibat sama. Adun dilantik Dr. Aliak Bargulasan berkata pendekatan itu bagi memberi pendahan sekaligus mendidik anak-anak mengenai adab berada di kawasan tempat ibadah selain membentuk generasi yang dekat dengan masjid. Kita jangan halang anak-anak ini datang ke masjid dan jangan menghalang ibu bapa juga membawa anak-anak mereka. Hatta boleh digalakkan tetapi harus ada satu garis panduan yang dikeluarkan supaya pembinaan generasi yang dekat dengan masjid ini berterusan. Beliau ditemui RTM dalam program kempen derma darah anjuran Yadim sempena Ihya Ramadan Masjid Al-Ala Kampung Lokup Sepanggar. Kempen derma darah ini dijayakan bersama Unit Tabung Darah Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Objektif kita ialah uh, supaya masyarakat kita ni sakanalah uh, dengan keperluan kesihatan masyarakat kita uh, dan kita tahu bahawa uh, bahagian apa ni tabung darah kita ni selalu dalam keadaan memerlukan darah untuk para pesakit. Kita mempelawa masyarakat khususnya umat Islam di setiap lokasi yang kita ziarahi itu untuk sama-sama menerima darah masing-masing. Program ini amatlah baik dan bagi saya perlu diteruskan pada masa akan datang dan program sempoma ini juga amat-amat digalakkan bagi memastikan bahawa Yadim, dan juga masyarakat bertempat khususnya di Kampung Lokop akan dapat kita kuatkan dan mengimarahkan insyaallah masyarakat ala ala Kampung Lokop tidak susah lagi lah bagus ah, lagi bagus di sini sebab tidak payah lagi kita macam pergi ramai-ramai -ramai orang kan jadi kalau di sini jarang macam kurang orang lah macam kurang orang jadi lagi selesa lah begitu lagi baik daripada kalau kita jalan lagi susah buang masa lagi begitulah Masjid Al-Ala Kampung Lokup Sepanggar merupakan lokasi ke-10 daripada 12 lokasi yang terpilih. Baik paparan tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah. Teruskan bersama berita wilayah untuk lebih banyak kupasan isu dalam negeri. Kembali kepada Azam. Azam, silakan. Ya, baik, terima kasih.